que sea guinos. Assalamualaikum, salam sejahtera semua. So, yeah. Hari ni kita bersama Along. Yes, kita bersama Grand Creator lagi. It's a good world. Good world gone bad. Okay, so korang mesti pernah tengokkan video yang sebelum ni. Kita cerita pasal nos lah, Long. Ah, kita ada cerita kita akan pasang nos. So hari ni kita membuktikan kita dah pasang. Ni. Yeah. Tu usah-usah dia. Okay, Long, okay. Apa khabar, Long? Alhamdulillah, sihat. Alhamdulillah. Nampak lagi. So, kat mana pasang, Long? Hah? Barang ni, barang baik ni. Oh, barang tempat kita pasang di Melaka. Melaka eh? Di Melaka juga. Kenapa nak juga pasang nos lah, Long? Sebab kita nak, satu kita nak kelainan dan memang kita nak kelajuan. Kelajuan eh? Kelajuan. Confirm laju, Long. Confirm, kita akan try nanti. Kita tengok. Kita tengok bos kita. Nanti awak akan jadi juri, awak akan rasa laju ke tak laju? Okey, awak kena jawab soalan tu sendiri. Okey, jawab. Kau mana dapat barang-barang macam ni, abang? Nos. Barang-barang NOS ni saya order daripada negara jiran. Thailand? Ah, daripada Thailand. Saya order daripada Thailand. Mahal tak barang-barang ni? Boleh tahan. Tapi barang ni tak ramai pakai pasal dia risiko dia tinggi. Lagi segi kebocoran, dia boleh boom. Kalau bocor ataupun ada bocor awak isap rokok, dia boleh boom. Dengan awak-awak pun boom. Oh. Dia punya bahaya dia pasal gas dia terlalu kuat. Alright. So kalau waktu beli tu ni memang penuh lah ni. Satu ni, satu botol, satu tong ni. Sekarang dah tak penuh sangat gas dia. Tinggal lah untuk kita nak try hari ni. Okay. Saya pun tak berani nak isi benda penuh sangat. Seram. Seram eh? Seram. Okay. So, macam mana function dia sebenarnya? Kalau kita tengok sistem NOS ni kan, macam mana dia work? Macam mana dia tiba-tiba boleh dapat power yang okay, banyak? Dia apa? Ada dua pemasangan dia. Okay. Dia akan supply gas dia. Akan supply pergi ke intake ataupun injector. Dia dua. Tengok pada orang yang pasang macam mana. Macam Along. Along sebab kereta horsepower dah tinggi, just kita nak backup-backup. So Along pasang dekat intake. So satu satu je yang pergi ke intake. Bila boost, angin dia akan lalu, dia akan ikut sekali. Maknanya bila boost buka, angin masuk ke intake laju, dan gas nos tu akan lalu masuk sekali. Kalau lepas ni injector pun sama, tapi dia 4 shot. Dia ada shot 1, 2, setiap injector ada. Lagi kau. Tapi kita hati ada bunga, tak berani. Dan risiko untuk enjin tu, piston keluar daripada exhaust terlalu tinggi. Terlalu tinggi. Tapi kalau kat Malaysia pun yang nak main
NOS ni pun tak ramai lalu kan. Tak ramai, tapi ada kebanyakan kereta-kereta drifter lah. Kereta-kereta drift, ada yang berpasang, ada yang pakai NOS lah. Untuk time dia orang corner tu nakkan horsepower tinggi dekat tayar spin tu kan. Dia orang akan banyak pakai NOS lah. So, kereta Along Sirocco 2.0. Berapa horsepower dia tu? Okey, sebelum on NOS, horsepower dia 412 kalau tak silap. Okey. Selepas on NOS ni, Along pun tak dyno lagi sebenarnya. Dan NOS ni pun hanya kita gunakan Along shock dia terlalu sikit je sebab kita belum betul-betul tune untuk full power lagi. Okey. Kemungkinan dia pergi dalam 500 lebih horsepower ke 600 buat masa sekarang lah. Tapi dia punya G-force tu boleh rasa lah. G-force dia kuat sangat. Kuat sangat. Tapi untuk top speed kita belum berapa try lagi. Pasal sekejap je meter dah sampai 200. So dia nak pergi 300 tu sangat mudah. Tapi seram. Selamatan pun kena jaga. Selamatan kena jaga. Happy-happy juga. Tapi benda ni memang very dangerous lah. Kena fokus. Okay, sekarang kita nak try kelajuan NOS ni. Okay, kita minta gerali kereta sendiri yang buka gas NOS ni lah. Tapi sebelum tu Long, diorang kena subscribe Hang punya YouTube channel. YouTube channel SR Super Rocket. Dan SR follow Super. Instagram Along SR Super Rocket. Kat situ hang macam-macam boleh tengok. So jangan lupa juga subscribe channel Galeri Kereta. Galeri Kereta tu paling penting lah. Dan share video ni. Okay, jom. So macam mana nak test ni Long? Aku debar ni. Hang buka dulu. Buka dulu. Nampak open mana? Open eh? Open ke sini. Open. Buka dulu. Bismillah. Itu? Itu belum. Itu switch dia. Dia ada dulu. Satu sini, satu situ. Open dulu, baru situ. Situ on, baru dia lepas pergi ke intake. Okay. Buka sampai habis. Bismillahirrahmanirrahim. Tak ada bau gas Tak bocor Okay, ni dah buka sampai habis ni Long? Dah habis kan? Habis. Okay dah. Okay, dah buka sampai habis lah. Ni button dia. ni button dia. Okay, ni button dia. Ni button dia. Button NOS Yes. Okay, bismillah. Okay, kita pun test pun bila jalan dia clear lah. Jalan sebab kita pun tak nak kacau orang kan. Sebab kelajuan dia agak-agak bahaya juga. Okay. NOS ni. Okay, Hana boleh standby dah. Standby? Tengah. Okay, standby. Ni button ni Okay, 1, 2, 3. Okay, go. Seram. Tayar terlalu spin, tak dapat nak kontrol. Jamin apa. Cuak juga aku tercabut ni. Cabut eh. Okey. Terlari dia ke depan. Okey. 1 2 3 okay, go. Ni dah niat dia on lagi. Dia tengah on lagi lah benda tu. Tak apa, kita tutup. Terlupa nak tutup lah. Tak apa. Sebab kalau ni dia tak apa-apa keluar laju, dia kontrol kat depan. Bila high boost, angin masuk banyak,
dia terus open dia punya valve untuk NOS. Okey. Tapi lu memang terasa lah tu. Kan? Okey. Okey. Okey, tu awak kena komen lah macam padu, saya. Padu lah, padu. Saya sendiri saya rasa dah memang dah kena orang komen. Saya ingat nanti nak buat juga nak panggil seorang penyanyi dekat dalam ni bila kita on NOS suruh dia nyanyi, tengok dia dapat nyanyi tak. Dia menyanyi ke dia kita tengok. Tapi tu semua kat channel Alung lah. Boleh juga, boleh juga. Kalau orang nak tengok, tengok kat channel Alung lah. Boleh. Okay, Long. Alright, okay. So kita dah test tadi power lah. Padu. Okay, padu eh. Saya pun jarang-jarang on now si. Sesekali on, Seram. So kalau jalan-jalan biasa Alung jaranglah nak on kecuali. Tapi kereta ni pun jarang bawa kan. Jarang bawa. Sesekali lah kadang-kadang rindu ah bawa kita belanja NOS ni. Rindu Alung eh. Rindu. Okay, so apa plan lagi Long nak buat dengan kereta ni? Buat masa ni tak ada plan lagi. Mungkin kalau ada rezeki tahun depan ni kita nak masuk tahun baru kan. Tahun lagi 2021. Ada plan mungkin Alung akan bawa kereta ni pergi ke Tokyo atau Seluna Japan. Kita doa-doakan semoga korang doa-doakanlah eh. Kereta ni boleh pergi ke sana sampai kita bawa nama Malaysia dan bawa nama Gladiator and Super Rocket. Okay, so siapa yang dah tengok video ni jangan lupa share, like, subscribe. Okay guys, so kita jumpa lagi di next video. Yes, thank you. Bye-bye. Eh, tadi ni tergantung kat luar. Sial tadi, kat ni. Sebab tak jatuh lah dah, tak hilang. Aduh. Kat GTV. Sial lah.